Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani kepada semua, khususnya PMKS yang saya hormati. Sedar atau tidak, Ramadan kian pergi meninggalkan kita dan satu Syawal kian hampir menandakan tibanya Hari Raya Aidilfitri. Dalam kegairahan dan kegembiraan di musim perayaan ini, marilah kita sama-sama mengingati mereka yang kurang bernasib baik, khususnya umat Islam di bumi Palestin. Banyakkanlah berinfak dan membantu golongan yang memerlukan agar kenikmatan dan keseronokan Aidilfitri dapat dikongsi bersama. Bersederhanalah ketika berbelanja dan elakkanlah segala bentuk pembaziran. Kepada yang akan pulang ke kampung halaman untuk bertemu keluarga dan sanak saudara, berhati-hatilah di jalan raya. Manfaatkanlah peluang untuk saling bermaafan dan merapatkan silaturahim sesama insan. Pada kesempatan ini, saya Rizal Naini mewakili Barisan Pengurusan dan seluruh warga SMU Kop Malaysia ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri dan menyusun 10 jari memohon ampun dan maaf daripada semua. Tingginya langit dihiasi awan, luasnya lautan tampak kebiruan. Indahnya Ramadan kerana keinsafan, manisnya Syawal kerana kemaafan. Salam Aidilfitri, minal aidil wal faizin. Kerai dah siap ke? Beli je. Usahawan PMKS kan banyak. Oh, I nak buat sendiri. Tu yang tak siap-siap. Ji. Saya nak jumpa Jaya, boleh tak, Ji? Saya nak pergi bank keluar duit raya. Saya tu nak join jugalah. Jom. Cuti raya berapa lama? 3 minggu, bos. 3 minggu? Baju raya dah ready? Alah, beli je. You nak suka beli, eh? Haa, biasalah. I 2 bulan sebelum raya dah siap malas nak jam-jam. Mak, I beraya sangkan dah, kan? Baju mana? KL, Kuala Lipis. Kamu? Saya Somban. Saya Johor. Jadi saya balik Johor dululah. Oh, okey. Terima kasih, Pak. Jom. Salam Aidilfitri daripada kami di SMU Kop Malaysia. Maaf zahir dan batin. Alamak, alamak, alamak.